Javier Adriana. Berapa satu nanti? Alright, so nota semua orang dah ada nota? Nota untuk chapter 3. Chapter 4 ada? Okay, good. Nampak? Alright, so tadi kita dah tengok 4.2, determinant of matrices, which is ada dua learning outcome saja, which is the first, obviously the determinant of matrices, kita nak cari determinant lah. Okay, determinant 2x2 matrix ada masalah yang kita buat tadi lah. Just terus AD minus BC. Simple je. Nak cari determinant of 2x2 matrix, terus AD minus BC. Okay. And then kita ada the first learning outcome, which is dia suruh kita cari minor dengan cofactor. Kenapa kita kena cari minor dengan cofactor? Untuk tolong kita cari determinant untuk 3x3 matrix. Okay, determinant hanya untuk 2x2 dan 3x3 sahaja. Selain daripada tu, kita tak belajar. Okay, so sekarang kita akan tengok minor dengan cofactor. So, apa beza minor dengan cofactor ni? Terang sangat ke? Tak ada beza pun. Terang sangat ke panas sangat? Panas sangat. Biasalah, semua penghapus dosa. Orang-orang banyak dosa. Okay. Tak ada beza pun, nampak kan? Nampak kan? Nampak? Okay. Alright, so kita tengok minus pula. Kita tengok minus dulu. First kali dia tulis kat situ, the minor MIJ. So first kali kena tahu I dengan J tu represent apa. I tu represent apa? Row. I tu represent row, J tu represent column. Size kita lah, size matrix kita tu. Minor MIJ of the element AIJ is the determinant of the matrix obtained by deleting the ith row and the jth column. Tak payah baca benda tu, kita fikir saja. Kalau kita nak cari minor, kita ambil satu row dengan satu column. So dalam contoh dekat sini, saya ambil first row dengan first column. Kita delete, kita akan ambil element yang ada dekat sini. Okay, apa tu minor? Ialah determinant of ini. So kita tengok contoh terus. Itu secara general lah. Mana contoh saya? Wih, senyap sangat. Macam dalam labirin. Okay, kita tengok contoh terus. Contoh saya ada matrix B. Five, two, one, three, one, four, one, three, two. Okay. So, saya ada 3x3 matrix. The question asks you to find the minor untuk T, 2, 1. Okay, minor dekat 2, 1, which is row 2, column 1. So, apa yang kita kena buat, kita kena delete apa yang kita nak tu. Row 2, column 1. So, kita delete. So, apa yang tinggal ialah determinant, determinant of apa yang tinggal, which is 2, 1, 3, 2. So, determinant of 2x2 matrix, kita carilah AD minus BC, which is kat sini akan dapat 2 times 2 minus 3 times 1, which is kita ada 4 minus 3, jawapan dia ialah 1. Okay, so itu untuk cari minor. Okay, minor untuk 2, 1. Soalan akan specifically minta dekat mana dia nak, ataupun dia akan suruh cari minor of the whole thing. Yang tu kita akan tengok nantilah. Alright, so itu minor. So cofactor tu apa pula? Cofactor basically inilah formula untuk cofactor kita. Nampak macam susah tapi tak susah pun. Contoh, saya ada, saya nak cari cofactor of 1, 1. 1, 1 ialah row 1, column 1. So kalau saya masuk dalam dia punya formula, negative 1, 1 plus 1 kat situ 2 kan? Yes. Kat sini I plus J dia tulis. So 1 plus 1 is 2. So darab dengan minor of 1, 1. Negative 1 power 2 kita akan dapat positive. Positive. Which is positive M1, 1. Okay. Cuba saya nak cari dekat C1, 2 pula. Yang ni contohnya lah. Saya nak cari dekat C1, 2. Negative 1 power by 3. 1 tambah 2 kan? So 3. So M1, 2. Negative 1 power 3. Positive, negative? Negative. 1, 2. Okay, cuba saya letak 1, 3 pula. Negative 1 power 4 M1, 3, which is kita dapat positive M1, 3. Right? So, ini ialah cofactor. Cofactor sama macam minor. Kita ambil minor, bezanya ialah dia punya sign. So, kalau kamu tengok, kita boleh conclude the whole thing kat sini. Kalau kita buat setiap element tu, kita akan dapat ini dia. Okay, dia akan bersilang. Positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive. So, apa itu cofactor? Kita punya minor. Minor yang kita cari tadi, determinant. And kamu kena include the sign dekat sini. Okay, so itu cofactor kamu. Boleh faham? Alright. So, minor, cofactor. Minor ialah determinant. Kena delete row dengan column. Cofactor, kita letak sign. Sign apa? Sign dekat sini lah. Okay. Right. So, itu introduction lah. Itu kena buat terms. Tak payah pun tak apa. Nak buat lagi bagus lah supaya kita tak confuse. Alright, kita tengok example 8. Okay, given A, and the question asks us to find minor 1, 2 and C1, 2. Minor 1, 2 dengan cofactor 1, 2.
So kita cari minor 1, 2 dulu. Minor 1, 2. So row 1, column 2. Delete row 1. Delete column 2. So yang tinggal apa dekat situ? Negative 2, 4, 4, negative 3. Determinant of ini eh. Determinant of apa yang tinggal. So basically, terap je lah. 6 minus 16, which is we get negative 10. Right? Itu minor untuk 1, 2. Kalau nak cari cofactor pula, okay, nak tengok terus dekat sign dia tak ada masalah, boleh. Ataupun kita boleh guna formula tadi, which is negative 1 power by 1 plus 2, which is 3. Darab dengan minor of 1, 2, which is kita dah cari, negative 10. So dekat sini positif ke negatif? Negatif. Negatif, negatif, kita dapat positif 10. Okay. Which is sama lah apa yang kita cari tadi. Alright. So kita cuba soalan M31 ni. Minor of 3, 1. Padam-padam. Minor of 3, 1. 3 ialah kolom yang ketiga. 1 ialah... Sorry. 3 ialah row yang ketiga. 1 ialah kolom yang pertama. Okay, betul? Okay. So, yang tinggal ialah negative 4, negative 2, 0, 4. So, kita ada minus 16, minus 0 lah. So, minus 16. Alright, tu minor 31. So, nak cari cofactor 31 equals to negative 1 power by 4. Okay, 3 tambah 1 eh. Darab dengan minor 3, 1, which is negative 16. So, ini akan jadi positif. Sini negatif. Kita ada negatif 16. Alright, boleh beza minor dengan cofactor? Boleh. Boleh? Alright. Soalan C boleh buat sendiri. Ah, buatlah, buat dulu soalan C tu. Cari M22 dengan C22 kamu. Ingat row dulu baru kolom eh. Jangan terbalik. Panas. Sejuk je ni. Okay je. Orang beriman macam tu. Dapat M22 berapa? M22. 2. C22? Panas. Apa kaitan kamu cari dengan panas? Dua tambah dua, empat. Dua juga. So M22, 2. C22, 2. Tolong hati-hati bila kamu cari determinant AD. A darab D ialah negative 6. Minus 4 darab negatif 2. So dia akan jadi plus dekat sini. Okay, hati-hati. Tolong hati-hati. Ini kesalahan yang selalu sangat jadi. Salah tulis sign. Alright. So itu ialah minor dengan cofactor yang spesifik. Dia minta dekat row dengan kolom berapa. Okay. Kita tengok pula example 9. Find all cofactors of that matrix. Okay. Let's say saya letak ini ialah matrix A. So kalau dia sudah cari all cofactors. Cofactors kan? Ingat. Kalau cofactor bersama dengan sign. So, apa yang kita kena buat ialah kita kena cari satu-satulah. Setiap tu kita kena cari. So, kita tak payahlah buang masa cari M1. Boleh, tak ada masalah kalau kamu nak cari M11, M12. Boleh, tak ada masalah. Ataupun kita boleh buat serentak sekali semua. Kita cari minor A dululah. Big bracket. Cofactor. Dekat setiap elemen ni. Cuba kamu isikan apa dekat dalam ni. Entah tak saya buat apa ni. Ni lah hujan yang cofactor kita. Cofactor dekat setiap elemen kita. Ini ialah 1, 1, betul? Betul. Ini 1, 1 lah. Apa nombor dekat dalam dia? 1, 1. Apa nombor dalam dia? 0, 1. 0, -1, 1, 4. 0, -1, 1, 4. Okay, saya nak buat yang ni pula. Ini ialah Row 2, 1. 2, 1 sini lah. 2, 1. Apa nombor dalam dia? Negative 3, negative 10, 1, 4. Saya nak isi yang ini pula. 1, 3, betul? 1, 3. Eh, yelah. 3, 1. Kita delete. Negative 3, negative 10, 0, negative 1. Negative 3. Isikan. Sambung. Isi. So, dia sudah cari all cofactors. Setiap elemen tu kita kena cari.
Relax, pelan-pelan je. Jangan laju-laju. Ada servis ke ikut ni? Hai, daripada 5 tahun lepas saya dengar soalan tu. Kamu yang kaya-kaya ni sponsor lah sikit. Kamu kan kaya baru dapat allowance. Allowance pun saya tak dapat, miss. Ah, allowance tak dapat tu maksudnya lagi kaya lah tu. Tolonglah sponsor. Semua peluh kamu yang turun tu ialah pahala untuk kamu. Pahala belajar. Bersyukur sikit. Extra pahala hari ni. Ha, sabar. Tak boleh sabar. Jangan sabar dah. Dah tak boleh sabar dah ni. Jangan tertidur pula eh. Macam mana nak tidur? Panas-panas pun nak tertidur ke? Dah isi. Habis dah. Jangan salin saya punya eh. Jangan salin, jangan salin saya punya, buat sendiri. Diagnostic test, kenapa? Tak makan kan? Tanya aja, miss. Kenapa? Tanya aja, miss. Dah siap, dah siap, mak? Sudah? Hamba juga. Sambil-sambil kamu buat tu, the next thing ialah kita kena cari determinan dia lah. Determinan dekat setiap elemen kita ni. AD tu nak BC. AD minus BC. So, terpulang lah kamu nak buat darab satu-satu terus atau tulis satu-satu ataupun darab terus pun tak ada masalah. So, kosong darab 4, kosong lah kan? Yes. Tolak dengan 1, negatif 1, dia akan jadi kosong tambah 1. Betul? Okay, hati-hati dengan negatif eh. Sama juga dekat sini, negatif 3 darab 4 ialah negatif 12. Negatif 10 darab 1. So tolak negatif 10 tambah 10. Ha, dan seterusnya. Ha, teruskan. Teruskan berusaha. Okay, ketua Aika. Macam mandi dah. Banyak lebih pahala untuk dia. Cuba kamu jangan gerak. Jangan gerak, okey tu. Jangan gerak, relax je. Kalkulator atas meja eh. Kamu kelas matematik. Yang kelas bio tak ada kalkulator. Bio pun ada. Bio pun kena pakai kalkulator. Kesusahan belajar ni. Sudah ke? Sudah. Miss dengannya dikit 6 sejuk, miss. Ya, tapi dia tak kosong. Kalau kosong saya dah pergi dulu.
Okay, kita dapat 1, negatif 2, 3, 0, 5, 0, 0, 4, negatif 1, 1, negatif 1, 3. Betul ke? Dia yang salah? Ya, tu pun macam tak bersemangat. Betul? Betul? Dia yang betul? Ya, dia betul. Dia yang salah. Betul eh? Okay. So, ini ialah minor of cofactor A. Kita tak nak cari minor, kita nak cari apa? Minor of cofactor A. Minor of matrix A. Okay, minor of matrix A. Kita tak nak cari minor, kita nak cari cofactor. So, apa cofactor? Apa beza minor dengan cofactor? Okay, kita letak sign. Okay, kita letak sign. Which is sign apa? Sign dia ialah plus, minus, plus. Minus, plus, minus, plus, minus, plus. Okay, jangan terbalik eh. Dia start dengan plus kat sini. So, basically, ambil kita punya minor. Kita letaklah sign. So, sini ialah positif. Satu positif, positif lah. Posisi satu. Sini ialah negatif, still kosong, kosong. Sini positif, positif lah. Negatif. Positive. Negatif dua. Negatif, negatif dua. So, dia akan jadi positif. Positif empat. Negatif, negatif satu. Positif satu. Positif tiga, tak ada masalah. Negatif, negatif satu. Positif. Dan ini tak ada masalah. Tiga terus. So, inilah cofactor kita. Okay? Boleh? Itu sahaja. Untuk cari cofactor. Ataupun sebenarnya, kalau kita nak singkatkan kerja kita, dekat sini, kamu boleh je terus tukar jadi cofactor. Direct je lah terus. Kita letak plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus. Plus. Tapi kena fun lah mesti punya sesuatu. Itu je lah. Tapi tolong hati-hati bila kamu buat macam ni, jangan tersalah. Kalau dekat sini minus, kena buat bracket. Okay? Bracket minus dia untuk semua sekali. So terpulang lah mana-mana yang senang untuk kamu lah. Okay? So itu ialah cara untuk kita cari cofactor of A. Kat peluh saya kat sini. Okay. So next. Habis ni cofactor. Faham macam mana nak cari cofactor? Boleh? Alright. So determinant pula. Tadi kita dah belajar determinant of matrix A. Simple je lah. Kalau kamu tahu cari cofactor minor, kamu mesti tahu cari determinant of matrix A. Ini tak ada masalah. So sekarang kita nak cari determinant of 3 by 3 matrices. Okay. Sementara tu bertenang. Tenang, lalak peluh sikit. Okay. So, determinant of 2 by 2 matrix, AD minus BC. Determinant of 3 by 3 matrix tak senang itulah. Tapi kita ada formula dia kat sini. Ini formula dia. Saya pun tak nak sebut sebab banyak benda sangat. So, apa yang kita fokuskan ialah, first kali kamu kena cari kamu punya sign untuk cofactor kita. Sign cofactor. Okay, sebab tu kita belajar cofactor dengan minor. Second thing ialah kita akan tengok minor kita. Dan third thing, kita carilah determinant kita. So, tiga benda ni kita perlukan untuk cari determinant of 3 by 3 matrix. So, tengok dekat hint dekat situ, dia kata always choose row or column that have the most zero. Kenapa dia cakap macam tu? Yes, tak banyak kerja. Memudahkan kerja kita. So, kita tengok soalan 11. Okay, step yang pertama ialah kita kena choose row kita lah dulu. Row ataupun column, tak kisah mana-mana pun boleh. So, kita nak choose yang ada banyak kosong. So, kebetulan kat situ ada negatif 3 kosong. Negatif 3, kosong 1. So, saya nak pilih yang ini. Okay. So, to find the determinant of A, first thing first ialah sign of cofactor. Sebelum sign of cofactor ni, elemen yang kita ada dekat sini kita tulis. Negatif 3, kosong 1. Kita tulis dulu. Okay. Elemen kita, lepas tu sign of cofactor. Dekat row yang ini, row yang kedua tu, apa sign cofactor dia? Negatif. Negatif, positif, negatif. Negatif. Betul? Negatif, positif, negatif. Okay, kita include-kan. So, negatif, positif, negatif. Boleh faham? Okay. Second thing ialah minor kita. So, dekat sebelah ini, kita tulis kita punya minor. Okay. Ini. Negatif 3 sini kan? So, kita delete row dia, delete column dia. So, nombor apa yang dekat situ? Negatif 5, 1, 5, negatif 4. Negatif 5, 1, 5, negatif 4. Kosong. Kosong ni tak ada masalah sebenarnya. Memang akan jadi kosong pun. Saya just nak tunjuk je lah. So, kita delete 2, 1, 2, negatif 4. 2, 1, 2, negatif 4. Dan the last one ialah dekat sini. 2, negatif 5, 2, 5. 2, 5. Okay. Boleh jelas?
letak elemen kamu, elemen tu nombor lah, nombor yang dekat row yang kamu pilih tu. Letak nombor kamu, letak sign kamu, letak minor kamu. And the next thing ialah kita kira sahaja je lah. So dekat sini kita ada positif 3. Dekat sini basically kita punya determinant. Negative 20 minus 5. Betul ke? Yes. Okay. Plus 0. Sebab tu kita pilih column ataupun row yang banyak 0 sebab mudah. Kita tak payah kira pun sebenarnya. So minus 1. 10 plus 10. Plus kan dekat sini tu? Sebab 2 times 5, 10. Minus 2 times negative 5. So kira je lah. Sekarang masuk je semua dalam calculator. Berapa jawapannya? Three times 15 minus 20. 20? 5. Okay, so that is how we find the determinant of 3 by 3 matrix. Okay. Alright, so kita cuba satu lagi. Yang ni dah ada zero. Tak ada kosong. Tak ada kosong. Okay, tak ada kosong. Okay. Bangun dari tidurmu. Sibuk cari siapa yang tidur. Siapa yang tidur tu dia rasa lah dia tidur. Okay semua orang. Okay miss. Siapa rasa macam nak tidur tu pergi toilet basuh muka. Jangan tidur dalam kelas saya. Okay, so lagi sekali kita cuba soalan B pula. Soalan B tak ada kosong kan? So tak ada kosong kita boleh pilih any row, any column lah. So kita pilih yang senang lah atas sekali. Okay, nak cari determinant of B. Positif, negatif, positif. Okay, sign dia adalah positif, negatif, positif. Positif, negatif, positif. Jangan lupa kena tulis kita punya elemen kita. So, negatif 1, 3, 2. Okay, and then write kita punya minor. Sini, sini. So, kita ada negatif 5, negatif 4, 2, negatif 1. Delete 7, negatif 4. 6, negative 1. Delete. 7, negative 5. 6, 2. And then kira sahajalah. Negative 1, 5, plus 8, minus 3, negative 7, plus 24, plus 2. Berapa ni? Apa ni? 4. 4 apa tu? 6, 2. 14, plus 30. Kira lah. Apa? Negative 1, 20? 4. Okay, so macam mana nak cari determinant? Sekali lagi ada 3 benda yang kita kena buat. First ialah sign. Second ialah cofactor kita punya element lah. Okay, nombor 3 ialah minor kamu. Simple je sebenarnya. Okay. Sudah, okay. Alright, cuba buat soalan C. Cuba buat dulu soalan C. Alright, saya nak kamu guna yang ni. Boleh tak kita nak guna kolom? Boleh? Tak ada masalah. Saya nak kamu cari dekat sini. Boleh? Tak ada masalah. And soalan kadang-kadang akan specific minta find the determinant by using kolom. Yang itu lah, contohlah soalan dia macam tu. Tahu. Contohlah dia minta. So kamu memang kena lah, ikut soalan lah. Tapi jarang lah soalan cakap macam tu. Jawapan dia still akan sama. Cuba kamu buat. So negatif 3, kosong, negatif 6 lah. Kosong di sana. Penting positif negatif tu kena hati-hati. Negatif positif negatif. Negatif. Negatif positif negatif. Negatif positif negatif. So, okay.
positif, positif kosong. 11. Negatif, negatif 6. Dapat berapa? Kira. Kosong. Boleh kosong? Boleh kosong? Di terminal boleh kosong? Di terminal boleh kosong tak? Boleh, kenapa tak boleh pula? Boleh. Pasanglah jawapan dia. Okay. So determinant tak ada masalah. Determinant boleh jadi negatif, determinant boleh jadi kosong. Okay. Right. So soalan D boleh buat sendiri. Jawapan dia ialah negatif 31. Negatif 31. Negatif 31. Okay, Salin eh. Siapa yang belum habis lagi? Salin. Okay. Kenapa gaduh pula ni? Jangan gaduh-gaduh. Kenalah. Bukan ajar tadika pun ni. Biasalah panas. Emosi dia terganggu. Sebaik saya tak panas. Tak adalah saya marah. Dah ke? Sudah. Okay. Alright. So habis dah sebenarnya. Kita dah tahu determinant of 2 by 2 matrix. Determinant of 3 by 3 matrix. Tetapi. Tengok soalan ni kejap. Bukan habis ni. Bukan habis kelas lagi. Banyak lagi kita bincang ni. Okay, tengok soalan 6 dan 7. Oh Allah. Soalan 5 tak ada masalah. Find the minor and cofactor of 9, 6, negative 1. Okay, dia suruh cari specifically untuk dekat sini dengan sini. Right? Tak ada masalah, senang je. Soalan 6. Given A and B, 3 by 3 matrix, find the determinant of A and B. Senang 3 by 3 matrix kan? Kita baru je belajar. Dekat sini dia ada tulis hands. Hands. Bila hands, kita kena guna apa yang kita dah ada kan? Kamu tengok dia suruh cari apa. Dia suruh cari apa ni? Apa tu? Apa ni? Tajuk dia tanya saya balik. Determinant. Okay, determinant. Soalan ni straightforward tanya. Find ini. Apa benda yang dia suruh cari? Nampak tak dia punya bracket dia macam ni? So, maksudnya dia suruh cari determinant of matrix ini. Okay. Tak boleh guna cara yang kita guna tadi. 3 by 3 matrix. Tak boleh. Sebab apa? Sebab dia cakap hands. So, apa yang kita kena buat ialah daripada determinant of A and B yang ini, kita guna untuk carikan tiga benda ni. So, macam mana? Datanglah cerita yang seterusnya, which is properties of determinant. Okay, yes. Properties of determinant. Ini sangat popular sebenarnya. Dan ramai yang tak tahulah, susah sangat kau nak ingat determinant punya properties ini. Ingat eh, bila dia kata hands, mesti kena guna properties. Tak boleh cari balik eh, tak boleh cari balik. Kalau kamu cari balik, kamu tak dapatlah markah dia. Right, kita tengok ada banyak properties kat sini. 6, 7, 6. Wow. 6 je pun. Sikit eh. Okay, kita tengok yang pertama. Okay, kita tahu kalau saya ada 2 times matrix A. Macam ni lah contoh. 2, 4, 6, 8. Okay, A is equals to 2, 4, 6, 8. Saya boleh keluarkan 2 kan? Saya boleh faktoraskan 2, betul? 2 kurungan 1. 2, 1, 2, 3, 4. Betul? Betul. Alright. Matrices. Tapi bila kita sebut pasal determinant, dia dah jadi lain. Apa yang lainnya? Kalau kamu baca kat sini, tak payah bacalah, baca bukan faham pun. Tunjuk contoh terus. Determinant of A equals to, determinant eh? Ini bukan matrices. Determinant. Kita sebut pasal determinant. Saya ada 2A, 2B, C dan D. Okay? Nampak dekat first row sahaja yang ada skala 2. Betul tak? Kalau saya ada kat sini, matrices saya tadi. Kalau saya ada kat sini ialah 1, 1. Boleh tak saya nak factoriskan 2? Tak boleh. Tak boleh? Okay, tak boleh. Tapi apa beza dekat determinant ialah dekat setiap row ataupun column, kalau ada skala, kamu boleh keluarkan dia. So dekat sini, dekat row yang pertama ada skala 2 kan? So kita boleh keluarkan 2. So determinant of A, B, C. Oh, tapi min dia untuk yang di atas adalah yes. Yes. Eh? Ha? Yang tak kacau. Ah, ya. Yang bawah tak kacau. Dia tak darab masuk. Okay. Ini ialah properties. Dia tak darab masuk pun. Oh, simbol okay. Yang... Saya tunjuk satu lagi. Kalau saya ada determinant of B, 2A, 2B, 2C, 2D. Okay.
Bukan kita factorize dua. Kita kena keluarkan skala dekat setiap row dua. Ataupun kolom. Salah satulah row ataupun kolom. Jadi dua-dua lah. So row yang pertama apa skala dia? Dua. Row yang kedua dua. Apa skala dia? Dua. Darab dengan dua. A, B, C, D. So basically 4 times determinant of A, B, C, D. Okay, so ini properties of determinant. Satu. Satu lagi cuba. Kalau saya ada determinant of C is equals to 2 A. Kita pakai nombor lah, senang. 2, 4 3, 6. Row yang pertama kita boleh keluarkan apa? 2. Okay. Row yang kedua kita boleh keluarkan apa? 2 times 2. 3. 2 darab 3. 1, 2. 1, 2. 6. Okay, contoh je lah. Saya bagi contoh je kat sini. Boleh faham? Boleh? Okay. Alright. So, kita tengok example. Alright, so kat sini kita ada 203, 936, A54 equals to 90. Dia bagi determinant itu kat kita. So soalan A ialah kita kena tukarkan ini menjadi ini. Alright, so apa yang kamu nampak dekat situ? Apa yang berbezanya? 4 tu jadi yang 2 jadi 4. 4, 18, 9, 2A tu. Yeah. Yang ni, ni nampak lain dia. Apa yang terjadi kat sini? Dia darab 2. Darab dengan 2 daripada matrix asal kita kan. So apa yang kita boleh buat dekat sini ialah kita keluarkanlah 2 daripada kolom yang pertama. Okay, dia row ataupun kolom eh. So, kolom yang pertama sahaja yang ada skala. Yang ni tak ada kan? Ini masih sama kan? Yes. So, itu kita biar je lah. Darab dengan. Ini kita keluarkan dia dah jadi 2, 9, A, 0, 3, 5, 3, 6, 4. Which is kita tahu tak determinant of ini? 90. 90. So, jawapan dia terus darab. 100. 2 darab 90 sama dengan 180. Okay. So, bila soalan tu cakap hands macam soalan tadi, inilah yang kamu kena buat. Depends lah, dia banyak lagi properties. Eh, siapa yang kacau macam ni? First rule tu. Okay, seterusnya kita tengok apa beza ni. Okay, sekarang saya nak kamu tengok ini dengan ini. Ada perubahan ni. Ada apa tu? Yang row 1, row 3. Row 1, kita tengok row 1. 806 betul? Yes. Kita boleh keluarkan apa? 2. 2. Sama dengan 2. So kita satukan row yang pertama, sini akan jadi 403. Yang ni jangan usik. Kita tak keluarkan apa-apa pun dekat situ. 2A54. So determinant of ini kita tahu tak? Sama tak ni? Sama. Sama kan? 180. Sama kan? So determinant of ini ialah 180. So basically 2 darab 180 sama dengan 360. Tak banyak kerja. Yes. So tak perlulah cari setiap matrix tu kamu nak guna 3x3 punya cara. Tidak. Okay, sebab tu dah ada properties. Okay, last one. Kita cuba. Apa tu? Tengok sama juga. Kaitan antara ini dengan ini. Berapa? 612. 612. Okay, good. 612. Apa beza dia? Apa kamu buat? Ha, macam mana tu? 6 macam mana nak dapatkan 18? Darab 3. Darab 3. Sorry, 18 macam mana nak dapatkan 6? Bahagi 3. Bahagi 3. So, apa yang terjadi dekat sini ialah kita bahagi 3 ataupun darab by 1 per 3 lah. So, row pertama, row kedua kita tak usik pun. 806, 2A54. Sini akan jadi 18, 3, 6. Which is matrix ni sama dengan matrix ni. So determinant dia samalah kan. So 1 per 3 darab dengan 360 sama dengan 120. Okay, boleh? Boleh. Alright. Dia macam merepek sikit tapi itulah cara dia. Tak boleh nak buat apa. Okay, so ini penting eh. Ingat, kamu bukan buat matrices. Kita bukan darab matrices. Kalau darab matrices tadi, setiap elemen ni kena ada faktor yang sama. Sorry, skala yang sama baru kita boleh keluarkan dia. Determinant tidak. Determinant kita tengok row. Okay, row ataupun column. Right. So, itu ialah first properties. Second properties. Second properties ni senang je. Kita dah bincang juga tadi. Yes, kalau saya ada determinant of A equals to X, determinant of B equals to Y. Apakah determinant of A, B?
determinant A, determinant B. Determinant A darab determinant B, X, Y lah. Okay, simple je. So kat sini determinant of AB, kita ada determinant of A darab dengan determinant of B equals to 90 times 12 sama dengan berapa? 1080. Betul ke? 1080. Okay. Alright. Ah, sama lah ABC tu buat sendirilah. Boleh kira sendiri kan? Tak perlu cari determinant, tak perlu cari multiplication of AB, lepas tu cari determinant dia kan? Tak payah, tak payah. Yang susah dalam kerja kita. Kecuali dia tanya. Okay. Alright, seterusnya properties yang ketiga. Ah, ini lagi senang. Determinant of A transpose sama juga dengan determinant of A. Contoh, saya bagi A ialah A, B, C, D contoh. A transpose ialah A, C, B, D. Betul? Yes. Okay. So, kita cari determinant of A ialah A, D minus B, C. Betul? Yes. Sama juga. Determinant of A transpose masih lagi A, D minus B, C. So, daripada situ kita tahu dia punya properties dia sama. Bukan properties sama. Determinant dia sama. Okay. Tengok kat soalan ni. Dia bagi determinant of A sama dengan 90. Apa beza ini dengan ini? Ditransposekan. Apa yang ditransposekan? Yang, yang mana transpose? Row. A03 ditukarkan menjadi A9, sini. A03. Okay. First row ditukar jadi first column. So kita tahu ini ialah transpose. So straight away kita tahu ini ialah 90. Okay. Tak perlu cari balik dia punya 3x3 matrix macam apa yang kita buat tadi. Sama. Terus guna properties. Okay. Jelas. Boleh kita teruskan lagi? Yes, sir. Okay. Simple-simple je. Ah, ini lagi senang. 4, 5, 6 ni lagi lah tak payah fikir pun. Soalan 4. The value, soalan pula. Properties 4. The value of determinant changes sign when two rows or column are interchanged. Ah, baca pun tak faham pun. Interchange. Apa tu? Columns interchange. Yes. Kalau saya ada determinant of A, B, C, D. Saya tukar, interchange the row ataupun column lah. Contoh kat sini saya interchange dia punya row. Saya tukar C, D, A, B. Apa yang terjadi? Transpose. Apa yang terjadi? Bukan transpose eh? Saya tukar sign. Bukan tukar sign. Saya tukarkan tempat dia. Tukar ni. AB dengan CD. Apa yang akan terjadi? Dia kata apa kat sini? Interchange. Changes sign. Signs. Negative. Sign. So kalau kat sini positif, sini akan jadi? Negative. Negative. Okay. Contoh dekat sini. Ini matrix kita. Apa beza? Apa yang terjadi dekat soalan A ni? Ya, yeah, change yang first row tu miss. First row dengan second row bertukar kan? Ya. Yeah. So jawapan dekat sini terus jadi? Negative. 90. Sini? Dia terbalik. First column dengan second dengan third column bertukar kan? Ya. Yeah. So sama juga equals to -90. Okay. Dia bukan jadi negatif eh. Dia tukar sign. Kalau jawapan dekat sini negatif, dia akan jadi positif lah. Okay. Kalau kira manual boleh lah miss. Kira manual boleh, tak ada masalah. Tapi macam nak kira manual kalau ada A kat situ? Oh. Okay. Sama juga kalau dia kata hands memang kena guna properties. And instead kalau kamu buat contohlah macam macam soalan tadi, soalan tutorial tadi. Contohlah soalan tutorial tadi. Contoh dia suruh cari determinant of A transpose dekat sini. Kamu dah cari determinant of A. Determinant of A transpose, kamu cari pula A transpose kamu. Kamu guna pula cara 3x3 matrix yang kita guna tadi. Banyak. Dapat jawapan yang sama. Memang betul. Memang betul, saya tak cakap salah. Tapi markah kamu kosong dekat situ. Sebab apa? Sebab kamu tak jawab soalan dia. Dia kata hands. Oh, jadi okay. Yang soalan in fact sebenarnya jawapan dia satu je kat sini. Yang B tu tulis sama dengan terus. Sama dengan terus. Okay. Oh. Sama dengan terus. So, kena faham soalan begitu. Jangan terlalu semangat ya. Right, 5 ni lagi senang. If every element in a row or column is 0, the determinant is 0. Okay. Oh, kalau semua 0, semua 0, determinant 0. Oh, asalkan dalam satu row atau satu kolom tu yes. 0. Satu row ataupun satu kolom, the 0. Obviously, kalau kita cari determinant dia kan, kita akan letak elemen dia kosong, kosong, kosong kan? Jadi yang kosong kita baca lah. Inverse matrices tu lagi. Inverse matrices? Apa? Matrix kosong. Tak adalah, dia tak akan jadi, dia tak akan suruh cari inverse lah, tak ada inverse. Kan kosong, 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 itu yang miss. Yang kita belajar tadi. Oh, identity tu ke? Ha. Identity bukan semua kosong-kosong, dia satu kosong, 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 satu, satu. Okay, last one. Okay ke yang kat situ? Okay, tak okay. Cacing, cacing kepanasan. Last one, if the corresponding, corresponding elements are equal into rows or column, the value of the determinant is zero. So kalau tengok dekat sini, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Oh, sama.
mana sama. Satu lagi? A61 sama dengan 0. 0 sama dengan 0. So sebenarnya soalan saya dekat sini tadi sepatutnya sama dengan 0 lah. Okey. Ya, memang kalau kamu baca ni kamu takkan faham. Kita tunjuk terus. Sudah? Okey. Selesai 6 properties ini? Sudah. Okey. Selesai? Okey, kita tengok example 12. Properties kat sini. Soalan tak cakap find this by using properties. Soalan tak cakap by using properties. Okey, kita kena tahu sendiri. So, example 12, apa beza matrix ni? First row base. Dengan ni. Dia punya. First. Apa yang terjadi? First row, first column. First row tukar jadi? First column. First column. So apa tu maksudnya? First row jadi first column tu maksud dia? Transpose. So ini basically matrix A. Ini ialah matrix A. Transpose. Apa properties dia? Sama. So ini sama dengan? AD tolak BC. 77. Okay. So tak perlu cari susah-susah satu-satu. Okay, example 13. Ini yang macam keliru sikit. Baca dulu. Baca. Ini tertinggal eh. Determinant. Ada determinant dekat sini. First row sama miss. First row, first column. First okay. Row, third column. Tulis dulu. Eh, 21A pun sama juga. Lapa? Macam dengar orang cakap lapa. Ke saya yang cakap lapa? Jangan miss. Okay. Dengan sub 1A dengan sub 1C0. Aim dia ialah nak jadikan matrix ini sama dengan matrix ni sebab kita ada determinant dia. Betul? Inverse okay. Apa dulu? Apa yang first kali yang kita boleh buat? 1C0. Ya. 1C0 kita macam ni pula. Okay. Mungkin kita terfikir transpose. Tapi kalau transpose, 1C0 kita sepatutnya berada kat sini kan? Oh, tukar. Okay. So sekarang tengok pula 21A kita. Tukar change. 21A kita. Kalau kita transpose kan 21A ni berada dekat mana? Sini kan? Yeah. 21A kan? Alright. So apa yang kita akan buat ialah kita tukarkan dulu. Interchange dua row ni. Interchange. Okay. Kalau kita interchangekan dua row, okay, so kita akan dapat 1C0 12 2B10 21A. Properties. Kalau changing row, changing two columns, apa yang jadi? Negatif. Oh, kita sign. So sini akan jadi negatif. Okay, ini ialah properties yang ke berapa tadi? Yang keempat. Keempat. Okay, properties yang keempat. So positif. Changing sign. Change sign. Tukar row. Apa saya tulis ni? Apa nama dia lagam? Tukar row, change sign. Jadi jawapannya right. Positif 73 lah, miss. Belum lagi. Tak sama lagi. Ini masih lagi 1C0. 1C0 ni kat sini. Apa yang tu jadi? Transpose. So kita kena transposekan dia. So transposekan dia. So 1C0. Kalau kita transposekan 1C0 12 2B10 21A. So kita transpose. Transpose ialah properties yang keberapa tadi? 3. Ini ialah properties yang ketiga. Kita transposekan. Kalau transposekan kita punya determinant akan jadi sama. Okay, so negatif ni akan kekal lah. Okay, sebab dia punya determinant sama kan? Yeah. Alright. Apa lagi yang kita boleh buat kat sini? Sama dah ke? Sama. 1C0 sama. 21A sama. Yang tengah-tengah. 6B5. Apa yang kita boleh keluarkan? 2. 2. So kita keluarkan 2. Negatif 2. 1C0. Jangan usik row lain. Kita 6B5. Keluarkan ni je. 5, 2, 1A. So adakah dah sama kita punya determinant ni sudah. Dengan ini sudah. Sama kan? Ya. So kalau sama kita teruslah ambil negative 2 times by negative 733, which is kita dapat 146. Okay, 146. So susah sikit lah, kamu kena cari satu-satu kat situ. Literally kena cari satu-satu. Jelas? Okay, alright. So itu sahaja untuk kita punya determinant of matrices. So 2x2 matrix, 3x3 matrix, ada minor, ada cofactor dan juga properties. Tolong jangan lupa properties ni. Saya lupa nak masukkan dalam learning outcomes ni. So jangan lupa properties lagi-lagi bila soalan yang macam ni lah. Okay, bila dia cakap hands dekat sini, mesti kena guna properties. Kalau kamu cari balik semula dia punya determinant by using 3x3 matrices kita punya cara tu, tak dapat markah eh. Okay, ini contoh satu lagi. Kita cubalah buat sini. Soalan nombor 7.
Kita ada Q. Dia suruh cari determinant of 3 Q. Cari jadi determinant 3 times. Contohnya kita nanti kamu cari determinant of Q kita, which is berapa? 7. Mana jawapan dia? Jauh miss. Negatif 9. 9 kan? Okay. Mana soalan dia tadi? ni. Kita cari determinant of Q dapat berapa tadi? 9. 9. Okay, kita dah cari lah guna 3 by 3 matrices. Hence. So, kena guna properties bila dia cakap hence. Determinant 3 times determinant Q. Determinant 3 times determinant Q, tidak? 3 ialah skala. Kalau kita tulis matrices sekarang. Kita, 3 darab dengan 3, 7, 4, 2, 6, 3, 0, negatif 1, 2. Ini contoh 9. Dia. Kalau saya masukkan 3 tu dekat dalam, 7, 14, 21, 12, 6, 18, 9, 0, negatif 3, 6. So apa yang kita, apa yang terjadi dekat sini? Properties nombor 1. Buat baliklah. Apa yang kita kena buat? Properties nombor 1. Factorize. Factorize di setiap row kamu. Okay, factorize di setiap row. So row yang pertama apa yang kita factorize kan? 3 lah obviously. Row yang kedua apa yang kita factorize kan? 3 juga. Row ketiga apa yang kita factorize kan? 3 juga. Which is kita akan end up balik dengan Q dekat sini. 3, 7, 4, 2, 6, 3, 0, negatif 1, 2. So macam mana nak cari determinant of ini? 3 darab 3 darab 3. Darab dengan determinant of Q. Oh, 9. Dapat jawapan. Okay, cuba. Boleh faham? Boleh. Right. So itu properties nombor 1 kita. So tolong bezakan kamu darab skala matrix dengan darab determinant. Determinant tu setiap row tu kamu kena keluarkan skala dia. Jadi faham ke? Nanti buatlah kalau kamu dah buat kamu fahamlah. Okay, so itu sahaja untuk hari ni. Tapi sebelum tu saya nak tunjuk sikit macam mana nak guna kalkulator kamu. Bukan saya nak tunjuk macam nak kira satu tambah satu. Tidak. Okay, kita tengok dekat soalan soalan apa kita buat tadi? Soalan ni lah. Soalan example 4 tadi. Kalkulator, pinjam kalkulator kamu ya? Yang bayu-bayu. Yang kacang. Okay, alright, first kali mesti kena tukar kita punya kalkulator. Tukar kalkulator.